Hai korang, ini adalah checklist gempa sebelum korang nak buat apa-apa projek business matching dengan supplier di China. Nak customize produk, nak beli barang, nak supply barang, mesti kena ada checklist gempa ke ini. G yang pertama, grab contact. Korang kena dapatkan daripada platform yang selamat. Taobao, 188, Pinduoduo, WeChat, apa sahaja cara untuk dapatkan kontak supplier mesti kena hadam dan faham. E, untuk evaluate kontak yang anda ada. Jangan seberenung je nampak murah terus grab, jangan. Kena evaluate. Kita ada ilmu tapisan barang dalam 188, dalam Taobao dan juga dalam WeChat pun kita boleh tapis. And meeting, jumpa mereka. Kalau sanggup fly ke China, jumpa supplier kita ataupun secara online, Zoom meeting, WeChat video, apa sahaja kaedah. Nak jumpa depan-depan, ajak dia orang datang Malaysia pun boleh mak. Itu baru tiga. Ada tiga lagi saya nak bagi. Kalau nak, komen nak lah.